Member dah panas. Serius lah. Keluar dengan YouTuber, aku pula jadi cameraman dia. Good. Bota, hello. Ice cream. Thank you. Thank you. Bagi Isha. Tu. Kita tu tak boleh hello. Bye bye lagi. Thank you. Thank you. Tengok apa cerita. Sorry. Alah sorry. Okay, okay. Boleh hello ice cream. Thank you. Dia dengar aku tersungkur ni kejap lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kita pergi cari kenapa pula? Ini